Beginning May 1st, the wearing of face masks will no longer be mandatory in outdoor spaces. However, Health Minister Khairy Jamaluddin said that face masks is still required indoors and while using public transport. Kementerian Kesihatan Malaysia menggalakkan agar pemakaian pelitup muka di luar bangunan terus diamalkan, terutamanya apabila berada di kawasan orang ramai dan sesak seperti bazar Ramadan, pasar malam dan stadium. Masih lagi kita menggalakkan untuk pakai pelitup muka. Ataupun bagi individu yang bergejala, kalau demam, batuk, sesema, pakai pelitup muka, tak kira dalam ataupun di luar. He explained that those who are doing heavy exercise, dining, performing and speaking indoors will not be required to wear a face mask. Social distancing rules have also been lifted.